Jenazah Nur Farah Kartini Abdullah akan diserahkan kepada keluarganya hari ini, kata Ketua Polis Selangor Datuk Hussein Omar Khan. Beliau berkata proses bedah siasat termasuk ujian padanan asid deoxyribonucleic DNA mengesahkan mayat yang ditemukan di kawasan ladang kelapa sawit di Kampung Sri Kledang Hulu Selangor ialah Nur Farah Kartini, 25 tahun. Semalam Hussein dilaporkan berkata jenazah akan diserahkan kepada keluarga bergantung kepada hasil keputusan ujian padanan DNA yang diambil daripada ahli keluarganya oleh Jabatan Kimia. Sementara itu, abang kepada mangsa Muhammad Fariza Amir Abdullah, 28 tahun berkata jenazah adik bongsunya itu akan disolatkan di Masjid Ashakirin Kampung Tanjung Selangor di Pekan Pahang dan kemudian akan dikebumikan di tanah perkuburan Kampung Nyur Manis. Terdahulu, tinjauan di Jabatan Forensik Hospital Sungai Buloh mendapati keluarga Nur Farah Kartini tiba pada 11.10 pagi bagi urusan tuntutan jenazah.